di pagi ini syukur alhamdulillah rezeki kita ni Joni a uh, mahirah yeah. untuk bersama dengan salah seorang pencerama yang sudah lama kita ni hmm. jumpa uh. alhamdulillah uh, dalam keadaan sihat afiat uh, yeah. akan terus kira -kira kita nesaap tetamu kita ni uh. ya yeah. assalamualaikum ustazah waalaikumussalam orang Tuhan dalam ni ya alhamdulillah alhamdulillah, alhamdulillah. Indik, yeah. <tuh> ya tak asing lagi ya bersama dengan yang mulia puan hajah uh, ustazah Zunainah binti Haji Gunung merupakan penceramah ya alhamdulillah kalau bercakap pasal dengan musim haji memang kita akan bawakan ya ustazah Hajah Zunaida. Jadi ha. um, untuk uh, kali ini kita akan membincangkan ya uh, berkenaan dengan uh, seruan, seruan haji. haji. Malam saja. Ya. Kita sudah berada di uh, Bulan, bulan Zulaida. Jadi kalau kita masuk uh, bulan Zulkaedah ini bermakna Uh, rombongan bakal jemaah haji kita ni akan, akan bakal mula. Uh, uh, apa uh, berlepas. Jadi yeah. insya-Allah ia akan dijadualkan penerbangan pertama insya-Allah pada 4 Jun nanti. Mm -hmm. Jadi untuk uh, pertama kalinya ya yeah. mungkin dapat kita kongsikan ajukan. Uh, soalan. Ya, ajukan soalan bersama dengan uh, puan uh, Ustazah Hajah Zunainah, iaitu apakah hikmah dan juga manfaat yang terkandung di sebalik pensyariatan ibadah haji ini. Terima kasih Maherah. Uh, Sadina alhamdulillah. Jadi apabila kita ni menyebut dengan hikmah manfaat daripada kita ni menunaikan haji ni, alhamdulillah. Sebagaimana yang kita ini ketahui ibadat haji ini adalah salah satu daripada rukun Islam yang kelima yeah. dan ia adalah diwajibkan ke atas umat Islam yang sudah mencukupi syarat-syaratnya mm -hmm. antara lainnya yang mempunyai kemampuan, mm -hmm. Kemampuan tu dari segi kita ini kewangan dari dari segi kita ini kesehatan, ilmuah. Ha. Jadi dalam kita ini kan mengetahui apa sebenarnya manfaat daripada yang kita ini peroleh daripada ibadat haji ini ialah tidak lain dan tidak bukan ialah kita ni apabila akan mengerjakan ibadat haji tu uh -huh. ataupun azam matlamat utama yang kita ni ingin perolehi ialah tidak lain tidak bukan ialah untuk mengharapkan redha Allah. Reda. Ha. Yeah. Apabila redha Allah kita ni peroleh kita ni akan beroleh kejayaan ha. hmm, yeah. dan azam kita ni sebagai tetamu Allah tidak lain tidak bukan ialah untuk ha, menggapai haji yang mabrur. Hmm, Artinya yeah. haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, sebuangan dengan itu untuk kita ni meraih, ha, mencapai keazaman haji yang mabrur itu, antara inisiatif yang perlu kita ni lakukan ialah paling kurang kita ni mengetahui apa akan memanfaat daripada ibadat haji itu. Ha. Mm -hmm. Selain daripada ia satu kewajipan, ha, kita ni mestilah ha, seluruh umat Islam dalam mengetahui bahawa kita ni akan pergi ke tanah suci dan dua tanah suci yang kita ni ha, jejaki itu ialah tidak lain bukan ialah ha, Mekah Al Mukarramah dan yeah. Madinah Al munawarah jadi untuk kita yang berkunjung di sana sekurang-kurangnya kita mempunyai ilmu apa kelebihan yang terkandung daripada dua tanah suci tersebut yeah. ha? dengan adanya kita ini mengetahui kelebihan itu dengan sendirinya menarik kita ini untuk lebih menghayati untuk mencapai kelebihan yang terdapat di dalamnya. Jadi antara manfaat haji yang akan dibincangkan di sini ialah Apabila kita ni sampai di Kota Mekah Al Mukarramah tu akan terbayanglah kita ni bahawa tempat itu adalah tempat kelahiran junjungan besar hmm. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita ni akan beribadat di sana tu ialah kita ni akan berdepan dengan Baitullah ya hmm. ha, hmm. yeah. jadi kita ni selama ni kita ni sembahyang menghadap kiblat kita ni arah tuju kiblat tapi apabila kita sampai di Kota Mekah insyaallah kita akan sendiri dengan mata kita ni sendiri ya hmm. ke keadaan Baitullah dan kita ini mengetahui juga apa kelebihannya lagi. Antaranya ialah apabila kita ini bersembahyang dan membuat amal salih di sana tu, pahala yang kita ini gapai mahirah ialah seratus ribu pahala berbanding masjid-masjid yang lain. Hmm. Jadi di sini menunjukkan kepada kita, itulah sebenarnya peluang yang akan kita ini raih tu. Ha? Yeah. Dan kita ini kalau kita ni sembahyang, kita ni kan derik menampak Baitullah tu. Kaabah hmm. tu depan mata kita ni Serina. Hmm. Yeah. Jadi apabila kita ni melihat Kaabah lagi, kita ni perlu tahu sebagai yang akan mengaji, mengerjakan ibadah aja ni, apa rahmat yang Allah Taala turunkan yeah. pada pada Kaabah tersebut. Hmm. Ha? Jadi yeah. kalau menurut daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala ada menurunkan 120 rahmat tu di Baitullah. Yeah. Bayangkan Serina. 20 rahmat Dua puluh rahmat itu akan kita ni dapat apabila kita ni memandang dari mata kita ni melihat Baitullah, hmm. masya Allah. Cuma memandang. Hmm. Dan apabila kita ni mengerjakan tawaf mengelilingi Baitullah tujuh kali keliling itu, dijanji kita ni akan mempulih enam puluh rahmat. Jadi apabila kita ni mengerjakan tawaf di sana tu, kita ni tahu tawaf itu sebagai salah satu daripada ada yang wajib rukunah, ada yang sunat. Jadi di sana kita nak akan mendapat two in one mm -hmm. pahala tawaf dan yeah. kita ni akan mendapatkan ganjarannya. Mm -hmm. Dan apabila kita ni selesai mengerjakan tawaf itu, atulah sebenarnya lagi yang kita ni raih ialah kita ni akan mengerjakan sembahyang sunat tawaf. Mm -hmm. dijanji kita ni akan beroleh 40 rahmat. Mm -hmm. Jadi di sini menunjukkan kita ni ha, kita ni akan berjumpa dengan tempat-tempat yang bermustajab kita ni berdoa. Ha, antara lainnya ialah di Multazam, mm -hmm. ha, dan lagi di apa makam Ibrahim, di Hijir Ismail. Yeah. Dan lagi kan kita ni gapai nanti ialah air zamzam. -zam sebagaimana yang kita ni kata air zam-zam atau untuk kita ni mendapatkan susah. Ya. Jadi di sana tak karangkan jadi minuman kita ni. Dan kita ni tahu air zam-zam adalah air yang berkat. Dan ia akan ubat bagi segala penyakit ikut niat kita ni. Ya. Jadi di sini menunjukkan manfaat haji itu kita ni tahu bahawa kita ni akan menjadi tamu Allah. Kita ni tahu apa kelebihan kita ni jadi tamu Allah. Jadi apabila kita ni mengetahui dalam hadis Rasulullah menyatakan bahawa Orang yang menjadi tetamu Allah itu nanti, insya Allah, mm -hmm. jika mereka berdoa, doa mereka akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu Taala. Masya Allah. Mm -hmm. Dan jika mereka memohon ampun kepada Allah Subhanahu Taala, Allah Subhanahu Taala akan mengampunkan kepada Allah mereka. Allah. Jadi di sini nampak kepada janji-janji Allah itu. Ha. Jadi kita ini sebagai tetamu Allah yang akan berkunjung ke Baitullah paling kurang kita ni hendaklah mengetahui matlamat akhir kita. Hmm. Jadi matlamat akhir yang kita ni ingat perolehi ialah tiada lain tidak bukan ialah haji yang mabrur. Jadi haji hmm. yang mabrur ni yang diterima oleh Allah Subhanahuwataala ganjarannya tiada lain ialah dengan syurga. Jadi nampak di sini bagi Duyufur Rahman yang akan mengunjungi Baitullah nilai ya, ibadat haji tu indah dapat kita ni nilai dengan wang ringgit. Ya. Indah dapat kita ni nilai dengan wang ringgit, apalagi dengan nilai keduniaan. Hmm. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah menggambarkan kepada kita ni di sini bahawa kita ni akan mendapat hikmah dan rahmah daripada Allah Subhanahu taala jika kita dapat melaksanakan dengan sebaik-baiknya insyaallah baik ya apabila mendengar mukadimah awal daripada <coughs> yang mulia ustazah Sunaina sebentar tadi ya bagi saya percaya bagi bakal jemaah haji negara kita ni ada diberikan ilmu dan juga kefahaman berkenaan <coughs> dengan perlunya kita ni apa nyorang apa ni jelas kepada niat kita niat tu untuk pergi ke hmm. tanah suci itu tadi ya. Uh, seperti yang kita maklum, ada uh, insyaallah ya seramai seribu bakal jemaah haji negara yeah. yang akan menunaikan ibadah haji pada tahun 1444 Hijrah ini uh -huh. bersamaan 2023 Masihi yeah. dan uh, insyaallah untuk penerbangan pertama seperti yang Mahirah kongsikan tadi akan mula berlepas pada 4 hari bulan Jun uh -huh. pada jam 9.10 pagi. Yeah. Dari jumlah seribu bakal jemaah haji ini 460 Lima orang adalah bakal jemaah haji lelaki uh -huh. dan 535 orang bakal jemaah haji perempuan. Hmm. Ah, ah, ni kalau dilihat bersama, kalau dicampurkan ah keseluruhannya 1035 tu ah, jemaah daripada negara Brunei Darussalam ah, 35 orang ah, daripadanya adalah pegawai dan juga bisah haji. Ah. Uh -huh. Alhamdulillah dan kabarnya juga dimaklumkan insyaallah ah, Mudah-mudahan terus sihat, ah, Ustazah ah, akan jua menjadi salah seorang pegawai haji Ya, kan yang serta. juga dilantik untuk bersama dengan uh -huh. bakal jemaah haji kita ini di Tanah Suci nanti Dan dalam hal ini uh, Ustazah kita ingin mengetahui bentuk persediaan ya, Yang perlu dibuat oleh jemaah haji Selain jua sebelum ini usaha-usaha dari Kementerian Ugama uh, Memberikan kursus amali kepada uh, para bakal jemaah haji negara kita ini Terima kasih Serina Jadi Alhamdulillah uh, kerajaan kebadul yang mahmulia ha. Penduduk sebegini Sultan, hutan melalui Kementerian Hal Ehwal Ugama telah melaksanakan antara ah, tugas-tugasnya ialah untuk memberi bimbingan ah, kepada bakal jemaah haji yang telah terpilih ah, untuk hmm. menunaikan ibadat haji ini di antara lainnya ialah melalui Jabatan Urusan Haji bakal jemaah Haji ini telah uh, diaturkan ikut mengikuti kursusah uh, ibadat haji. Yeah. Yang mana kursus ibadat haji itu telah dilaksanakan ah uh, uh, sebanyak 12 sesi ya uh, mm -hmm. di empat di empat buah daerah di negara Brunei Darussalam. Yeah. Jadi bentuk pelaksanaan kursus-kursus uh, itu ialah kepada penjelasan apa hikmah di sebaliknya ibadat mm -hmm. haji itu. dan mereka diajarkan mengenai dengan rukun-rukun haji, jenis-jenis uh, haji yeah. dan amalan-amalan yang perlu dilaksanakan dan kemuncak daripada kursus tersebut ah para jemaah haji juga didedahkan dengan praktikal hmm. artinya am amali ya hmm. cara mengerjakan tawaf sa'i ya dan juga melontar ya dan mengerjakan yang kita amalan-amalan bacaan-bacaan yang warid yang perlu dibaca ketika kita di pada di padang Arafah. Hmm. Jadi itu secara spesifik yang telah disediakan oleh hmm. Kementerian Ahli Wal Ugama melalui Jabatan Urusan Haji. Dalam pada yang sama juga melalui kursus satu jemaah haji juga didedahkanlah uh, untuk menyediakan persiapan mental mereka sendiri. Oh, yeah. Jadi perkara tersebut, Sarina, mm. uh, kita ni hanya menyediakan membuat persiapan itu untuk membantu. Mm -hmm. Sebenarnya pelaksanaan seterusnya ialah tanggungjawab diri jemaah haji itu sendiri. Yeah. Jadi apa yang diharapkan kepada bakal jemaah haji uh, yang sudah tentu ni terpilih ini uh, banyak-banyaklah kita ni. Uh, uh, menghadapkan syukur kepada Allah Subhanahu hmm. Wa sebagaimana yang saya sarankan kita telah terpilih sebagai tetamu Allah yeah. dalam masa itu sebelum kita ni mencapai ya, hasrat untuk berangkat itu Berikanlah tumpuan kita ni untuk beribadat penuh kepada Allah. Itu yang perlu. Ikhlaskan niat kita ni, mm. bersihkan hati kita ni. Mm. Jadi di sini menunjukkan kita ni selaku uh, persiapan kita ni yang paling ialah muhasabah mm. diri kita ni. Mm. Itu perlu. Kerana kalau kita ni sudah memuhasabah diri kita ni, kita ni ada, tidak ada ruang lagi untuk memikir persekitaran. Ah. Hmm. Jadi di sini kita ni tidak akan sibuk memikir orang lain tu, Sarina. Hmm. Hmm. Kita ni akan mempunyai satu target, yaitu azam kita ni untuk memperoleh yang mabrol Menyum Jadi berlanggan. untuk memperoleh Haji yang mabrur tu paling kurang roh haji tu sudah ada di dalam mm -hmm. diri kita ni sebelum kita ni berangkat, berangkat ke tanah suci. Mm -hmm. Jadi di sini dimaklumkan kepada bakal-bakal jemaah haji jangan kita ni menaruh harapan apabila kau sekarang berada di tanah suci sekarang baru mm -hmm. tuko membuat tadi. Yeah, yeah, yeah. Apabila kau sekarang balik ke tanah suci baru tah kita ni membuat perubahan. Mm -hmm. Sebenarnya perkara tersebut atau kemudian kita ni kira. Mm -hmm. Ini nah sebelum berangkat tani kita ni sudah membuat Perubahan yeah. paling kurang apabila kita ni sudah membiasakan diri kita ni sekarang membuat perubahan roh haji itu dalam diri kita ni. Apabila kita ni berangkat di sana kita ni indahkannya kita ni culture shock, yeah. katanya kejutan budaya tentang, tentang, kerana tentang. kita ni sudah membuat di sini. Yeah. Paling kurangnya ialah bersihkan jiwa kita ni tu. Mm. Artinya hiasi diri kita ni dengan sifat-sifat yang murni, mm. kebaikan. Hindarilah sifat-sifat yang tercela. Hmm. Dalam arti kata di sini, ha, kita ni hendaklah berusaha hmm. mengikis sifat-sifat yang indah baik dalam diri kita. Ni. Bukan pulang kita zaman kita indah baik kan? Hmm, ha. yeah, yeah. Jadi kita ni selaku hamba Allah, kita ni hendaklah meyakini tidak hendak ada manusia yang indah berdosa. Betul. Hatta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah dijamin untuk masuk syurga syarina... hari hmm. beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala sampai tujuh puluh ke seratus hmm. kali dalam sehari. Apakah kita ni ya ha, yeah. untuk menjadi tetamu Allah? Jika kita ni melaksanakan apa yang disuruh dalam tata tertib dalam uh, ibadat Haji tu nanti, Insya Allah kita ni akan balik ke Brunei ibarat anak yang baru lahir. Mm -hmm. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dalam hadis ada, ada pada hadis Rasulullah <coughs> menyatakan juga orang yang du'afur rahmana ni kalau ia meminta kena bagi, kalau memohon ampun diampunkan oleh mm -hmm. Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini Uh, kita ni melihat antara lain pelasafa haji ya. Hmm. Sebelum kita ni kan mengejakan uh, berjemaah di Masjid Nabawi, di Masjid Dil Haram. Hmm. Di sini ya, ni sudah kita ni latih. Yeah. Artinya sebelum di Brunei kita ni sembah yang berjemaah di, di rumah masing-masing. Apa salahnya ni sebulan-bulan sebelum kita ni haji ya, ni, kita ni berhijrah lah. Hmm. Berlatih Bersembahyang di masjid-masjid di, di seluruh yeah. negara kita ini. Hmm. Jadi di sini bukanlah menyatakan bahawa jemaah tidak ke masjid, hmm. tetapi kita ini gandakan usaha hmm. tersebut. Hmm. Kerana apabila kita ini hadir nanti di Mekah dan Madinah, ini menjadi satu ni orang kelainan bagi kita ini. Kerana kita ini sudah terbiasa. Hmm. Dalam pada itu juga, apabila kita ni kita ni dalam antara wajib haji nanti ialah hmm. ibadat melontar hmm. Itu kita wajib aja. Ya? Yeah. Jadi dalam ibadat melontar itu, kalau kita ni melihat falsafahnya pada dasarnya kita ni meluntas syaitan. Hmm. saya meluntas syaitan dan dan segala kuncu-kuncunya. Atau dari segi zahir. Tapi dari segi batinnya yes. di sini ini kita ni mensucikan jiwa kita yeah. ni. Artinya segala sifat-sifat mazmumah yang indah baik dari diri kita ini bersihkan dulu di sini di Brunei. Artinya apabila hmm. kita di sana kita ini luntar di sana dengan ikhral kita ini akan yeah. meninggalkan sifat-sifat indah baik kata. Masya Allah. Hmm. Hanya itu yeah. persiapan dari segi yang perlu jemaah haji itu sendiri lah. Hmm. Ini pun ha. berdasarkan uh, pengalaman hmm. ya, Ustazah dan juga uh, apabila dimandatkan menjadi salah seorang pegawai hmm. pemandu kepada jemaah haji negara kita ini. Sebenarnya kita ini ada beberapa soalan lagi Ustazah oh, Sampat tak ah, lebih kurang lima minit. Oh. Berterima kasih bagi anda, Ustazah. Ah, Jadi itulah pat, pentingnya hmm. sebenarnya persediaan bagi awak, apa bagi bagi bakal haji ini. Ya. Yeah. Yang penting dari segi fizikal dan juga mental. Memang mm. kita dapat dinafikan uh, pelbagai ujian ataupun rintangan yang akan bakal dihadapi. apapun yeah. yang penting uh, yang telah pun dinyatakan tadi oleh Ustazah, sifat sabar dan sentiasa bersyukur. perlu kita ni terapi. Ya, hmm, bersedia dalam, dan, hmm. dan dalam maklum ini juga uh, kalau kita ni akan menyentuh mengenai dengan syarat-syarat haji, saya percaya juga barang itu barangkali sudah jua di kan, uh, maklumkan ya, juga dan ya. kita ni pun mesti maklum mengenai nya tua yeah. uh, di samping daripada rukun-rukun haji mm -hmm. namun saya tertarik akan satu hal di sini ya uh, bacaan wirid uh, yeah. ataupun yang waris uh, yang berkesan yeah. mm -hmm. bacaan wirid yang warid yang perlu dibaca ketika sampai ke tanah suci mm. kerana ianya memula um, Bapa ni permulaan perjalanan mm -hmm. bakal yeah. jemaah haji kita ini tambahan lagi yang first time. Yeah. Ah, okay, yeah. mana, Jadi alhamdulillah sebenarnya jemaah jemaah haji sebelum berangkat ah, meninggalkan tanah air itu mereka telah diajarkan ah, Paling kurang apabila kita ini tidak bermusafir atau mm -hmm. sunat kita ni ya ah, kita ini menunaikan sembahyang sunat musafir mm -hmm. sebelum meninggalkan negara kita niannya mm -hmm. berangkat meninggalkan rumah kita ni. Ya apabila kita ni menunaikan salat musafir itu kita ni minta pergantungan pemeliharaan hmm. Allah Subhanahu Wa Taala. Yeah. Jadi apabila kita ni meninggalkan rumah paling kurang kita ni membaca doa la langkah la kaki kita ni Bismillahi tawakkal tu Allah haula walla quwwata illa billahi al azim. Hmm. Dan yang warid lagi ialah Inna alladhi faradha alaikal quran La radduka ila ma'ad Jadi itu adalah perjanjian untuk kita ni meninggalkan kan, Daripada tanah air kita ni jadi apabila kita ini sampai uh, sampai dalam perjalanan kita ni menggunakan kapal terbang atau sarinah, hmm. kita ni jangan lupa hubungan kita ni Allah masih terikat, hmm. uh, terikat. Masuk saya di sini ni waktu-waktu sembahyang kita ni hormati di dalam kapal terbang itu sekiranya kita ni waktu-waktu hmm. masuk waktu zuhur dan yeah. asar hmm. di sanalah kita ni akan mengkasarkan sembahyang Kasar, kita ni dikumpulkan yeah. dan sembahyang di dalam. Uh, Uh, kapal terbang kita ni ya. dan apabila kita ni melangkah ha, melangkah keluar daripada airport hato paling kurangnya kita ni kita ni bersujud lah kerana kita ni telah uh, di nyorang Allah Taala menyampaikan kita ni ke dua tanah suci ya hmm. kita ni akan ada di bumi Madinah apabila di bumi Madinah tu kita ini paling kurang kita ini terfikir bahawa inilah tempat bersejarah mm -hmm. yang kita ni rindui di sana adalah terletaknya makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di sana paling paling kurang kita ni berbanyakkan selawat kita ni kepada junjungan besar Rasulullah mm -hmm. kerana di situlah letak jasad Rasulullah dan di samping kita ni memberi salam kepada Rasulullah mm -hmm. memberi salam kepada dua sahabat Rasulullah mm -hmm. dan kita ni beriqrar di dalam hati kita ni ya eh, kepada duyul rahman dan kita ni berusaha untuk menunaikan ha, sembahyang berjemaah di Masjid Nabawi. Hmm. Dan kita ni kunjungi raudah hmm. kunjungi raudah dan kita ni ah ha, makam Rasulullah SAW alaihi hmm. Kerana sebagaimana yang kita ni ketahui Rasulullah SAW sendiri ada bersabda, hmm. barang siapa yang menzarahi makamku walaupun mereka walaupun pada ketika Rasulullah hmm. telah wafat ha, seolah-olah mereka mengunjungi semasa hidupku. Jadi di sana pernyataan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila kita berada di bumi Madinah Al Munawarah tu sekurang-kurangnya ada ikatan batin kita ni dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membaca selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu ya, alaihi wasallam ya alhamdulillah ya jadi terima kasih kita ucapkan kepada yang mulia uh, ustazah Hajah Zunainah binti Haji Gunong merupakan penyelamat kerana berkesudiannya untuk bersama uh, mengongsikan ilmu yang bermanfaat apatah lagi di musim hajian ini uh, dan sedikit beberapa tips yang uh, berguna juga kepada yeah. para bakal jemaah haji kita betullah ya? baik mm -hmm. uh, apa yang dapat kita simpulkan daripada penerangan dan penjelasan perkongsian ilmu daripada yang mulia ustazah sebentar tadi mm -hmm. bersihkan hati uh, setelah itu juga pentingnya kita ni untuk menjelaskan niat mm -hmm. kita ni tu jelas pada niat diri tu kita ni melangkah ke tanah suci tu adalah yeah. semata-mata untuk beribadah dan untuk reda Allah yeah. Subhanahu taala uh, untuk menjadi yang lebih baik lagi pada diri kita ni dan mungkin juga ahli keluarga mm -hmm. yang ada rezekinya juga datang ke sana untuk tahun ini, alhamdulillah yeah. terima kasih sekali lagi ustazah Terima ya, kasih kembali. Kesempatan cukup berharga bersama kami di Rampai pagi hari ini ya. seruan haji kepada bakal jemaah haji negara Brunei hmm. Darussalam yang berjumlah keseluruhannya 1035 orang. Hmm. Insya-Allah penerbangan pertama pada 4 Jun 9.10 pagi ya. ya hmm. Alhamdulillah. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.